ni kebal kebal dia deh, kebal dia bikroy. Oh kebal dia, oh mukul mukul dek mah mukul mukul apa nak deh? Oh mukul cecong si semau. Oh mukul. Nama sat nu hundang. Oh my god. Oh sat tum lai. Oh sat tum lai, kau ai plai main. Sat ni hundang. Oh.